sini Alip akan buat briefing. Yes. Sementara Claire... kita dah tunggu 2 minit perjalanan kita orang punya technician, kita orang akan buat briefing 50 seconds. So if you have a nice gun, you give to your alamak. Aku ice ke tower? Aku ice. Aku ice, aku ice, aku ice. Okay, dekat sini kita orang ada 3 role: attacker, supporter and technician. Our technician dah ke depan dah. Role technician untuk press apa segala jenis itu kerja dia. And attacker dalam video ni dua orang, Icor dengan Pancake. Dia orang punya attack bar kena tinggi, kena paling banyak sebab dia orang akan dapat bonus. Aku supporter. Setiap kali dia orang mati, aku akan provide dia orang punya tiket untuk dia orang nak double damage. Okey. Tunggu technician settle dia punya kerja, kita akan masuk dalam battlefield. Ui. Lep, ambil 2 mili lep. 2 mili? Ambil aku punya. Ambil aku punya. Supporter. Kerja kau orang campak mili. Weh, kau punya mili kau tak ambil. Itulah tu, dia campak kat aku tengah loading. Apa kau round 2 pakai? Pan ambil 2 pan. Kau dah buang kau punya kan? Okay. Ada apa? Ini our supporter. Ini our attacker. Ini our technician. Ini kita buat macam spread lah, spread character so easy. Know your role. Might you play as a role, you dapat lah cepat. Bukan cepat, tu sekarang tak ada susah sangat lah main game ni. Dia bukan only a Oracle or any like Jambu. So dia akan sini ada keluar 5 wave, 5 wave. Sini pula. First boss. Dia two robot movie star. Tengok ni. Dia huga-huga and bagi tangan. Nampak tu? Movie star. Lepas ni dia buat movie star. Okay, dekat dalam boss ni ada dua restriction tempat yang korang tak boleh duduk tau. Dekat sini dengan kat sini. Hello. Sebab kenapa? Bila loncatnya ni korang akan mati. Kalau korang duduk tengah. And then kita akan pergi kat tepi tu. Kalau duduk tepi pun akan mati juga. Eh dah start dah. Nampak sini nak lompat. Okay, kalau punya lompat sini, semua duduk pasang dia. Dia ada apa satu. Eh aku balik lagi ni tau, aku tahu dengan aku. Okay, masa lompat ni sampai baling korang ke kompon tu. Apa ada air? Oh. Make sure you guys kill both equally. Diorang punya life tu kena bawa sama, sekali sama. Jangan bawa first kill satu, nanti lagi satu balik. It won't work like that. Nanti you kill satu boss, dia bagi you lagi within 6 or 5 second only. So oi oi. Ah, ni aku mati. Masuk laser ni. Masuk tu buat laser ni, tempat paling safe dekat sini tau. Duduk depan tu boleh, tapi korang kena tunggu. Yes. Jom, tak nyerah. Kami merah tak bunyi.
So dia jadi macam ni, you korang datang sini bakal duduk. So easy lah boss tu tembak you. Aku ada ice, siapa ada tower yang belum kena mati paling sekarang. Okay, mega ni apa? Dia accelerate macam tu. Evolving dia. I don't know, you guys can finish more than 20 minutes. It's up to you guys, because we want to play safe. We don't want to die a lot, so we want to explore all the map, then we need to go. Tak main lagi. Kita ambil satu game dalam 20 minit eh? 20 minit, 25 minit. 20 okay. To 25 minit. Dekat sini korang boleh tanya, Aiko damage dia berapa satu game? Dekat sini damage aku 241. Aku third. Aiko third, so which means tak tahu dah dia punya jawapan. Supreme not so, so lepas keluar Vulcan, Supreme tu dia punya strong. Dia punya apa? Dia punya damage. Kau-kau dia drop. We are trying to improve, find any bug or trick to kill this boss, but we don't get it. As long we know time dia jadi duduk kat sana, orang pergi duduk belakang dia, dia akan lompat sama-sama, nanti dia akan jadi macam stuck sekejap. Kalau ada melee ni, Supreme ni, Silver ni, letak je, so you won't get like stuck there. Kalau ada lah, kalau tak ada, lari. Run for your life. Okay, ni laser. Kalau dia lompat sekali sama-sama, kau duduk sini better. Safe. Lepas, lepas laser tu keluar lari. Kalau tak, dia datang kejar. Ha, tengok. Dia hentak lagi sekali. Ada tower ke, bomb ke? Tak ada. Aku tak ada. Okay, aku balik lah. Okay, korang nak pakai bow ke? Aku dengan okay. Silap, aku tak boleh letak bow sebab aku punya bow tu jadi hilang. So, I tak boleh pakai bow kat sini. As long you bagi lah. Oh, kau tak ada bow eh? Nah. Okay, aku punya bow dah macam jadi hilang. Tolong aim kuning eh? Sebab okay, punya HP dia 2%. Oh, eh. Laser, lari. Run for your life. Yep. Yep. Kalau boleh, tutup like that, can be survive. Oh, let me run for your life. Ah, ni dorang nak buat action. Movistar, nampak tak? Nampak dekat dia Movistar. Yang paling smart, kat sini warna merah. Tak minat dia. Haa. Okay, dekat sini korang kena alert nyawa diorang. Make sure follow. Ni, yellow. Anthony Otto. Oh, younger brother. Oh, ini dah tadi dah. Otto. Okay, lucky. We are lucky. Sikit lagi, nanti dia... Neil ada melee, Neil. Wah, ni ada melee. Pakan. Okay. Aku nak ni, Bo. Ada. Aku dengan Daus dekat tempat Masao boss. Dekat sini korang bahagi tau. Aiko kat situ. I go here. Pancake go there. Then go, two people go there. Ni tengok actual train coming. Like GTA. Ajak Tiang. Where are you Tiang? Tiang kat mana? Mat. Tiang mana? Ah, demam. Kau pegang tadi? Demam Pak Haji. Ke siapa aku tengok ni? Make sure you guys collect the red earth. That's the most important thing to win last boss. Win easy lah. Got the red earth lot. Full. Red earth. Mana dia main hati? Untuk second boss. Mostly with roll support. Okay, collect as much you can. Make sure you full the
damage. If you want to see where to see the mad damage is full or not, you see the below name there, ada yang macam warna-warni tu. Tu namanya kau tak full lagi. If you're full, it become maximum red color. See, my name will go up. Kumpul dulu, jangan busy nak fast forward untuk fast game. Korang takkan lajunya dekat situ. Yes, as long you didn't collect this one, you won't play fast at the second boss. Ini bukan fast game ah. Kalau you mau fast game boleh, unless you ada Vulcan ke apa-apa ni. Saya pakai Supreme pun kacau. Pan, ambil pan aku punya pan, aku nak ribut. Tak boleh main oh. Tak boleh apa? Tak boleh main oh peacefully. Kena ada itu damage. Eh, aku punya dah habis dah sini. Sini ada sikit je. Aku dah masuk dekat. Weh, baru keluar. Tadi aku nampak tak ada. Weh, tipunya. Penipunya. So make sure you double check. As long you full the thing, enough ready. No need to go fine. Okay, sure untuk you. Second boss. Aku lagi sikit je. Eris ni aku bagi kau. Recommended gun, Eris. Kalau tak ada Eris. If you have Eris for second boss, yeah, you can play. Apa tu? Pancake. Nak? Oi. Nak point tak? Aku bagi kau ni. Oh, kau kutip dulu. Boleh. Dah habis lah. Okay. Dah masuk lah. Dekat sini kita okay. Ada attacker lagi satu. Teknisi yang nak jadi attacker. Attacker. Tapi tak apa. Kau tak bagi aku bow eh. Tak apa. Nah. Nyil, bagi aku sikit nyil. Okay, ni dia punya skill instant death, so jangan main-main. Jangan duduk depan dia, ni flash. Kalau dia jadi purple tu flash. Masa dia flash ni, take note ya, masa dia pegang pedang. Standby untuk pandang belakang. Okay, pandang belakang. Nampak dah dulu, jadi keluar tu. Ada? $10,000, $20,000. Mana pancake? Itu kerja supporter. Attacker tak ada damage lagi. Yep. Yes, thank you. Make sure you play safe to this spot. If not, you kena mati 30-50 kali. Oh, alah, weh. Dah mati, aku tak mati. You can ask me why you cannot avoid the flash. Okay, this mode cannot avoid flash. You kena juga. Okay, ya, kecepatan tak dapat-dapat tu. Pak anda. Tak, sebenarnya kalau map ni, you tak boleh stay satu tempat. You kena gerak. Pusing-pusing. Take note if you belakang Pak An, belakang Pak An. If you throw belakang Pak An. Alamak, belakang. Tengah kejar dia. Nyil bagi aku sikit nyil. Nyil bagi aku sikit. Tak bagi dalam. Okay, see, automatically my damage will be higher. Ada depan. Allah, dia dah habis. Okay. Colossus aku dah habis. Colossus tak ada tak apa. Iris tak ada tak apa. Korang boleh pakai game dulu. Attacker dengan apa? Technician dengan flash. Tengok, kita boleh avoid flash. Walaupun you sudah tahu dia mau flash you, tembak ajalah blindly. Ikut ikut tengok radar. Ada point tu. Ni bagi aku setengah ni. Nampak tak ni sen? Sebab top up. Ni ada ni banyak ni. Korang ambil. Allah. Wait, dia datang ke aku. Top up. Sebab aku punya kolosis dah habis ni. Ada tower?
Nak kosa damage tak ada. Kau balik. Itu kerja kamu. Jaga, jaga. Jangan jangan stay dekat tu. Bow tu instant damage. Instant mati. Kalau tu saku pun kena tolak. Flash. Standby mana kalau belakang. As long you gerak, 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 gerak pun okey. Walaupun dia naik atas, dia punya kepala kat sini. Pandang belakang. Ha ni. Nampak dia, dia punya tu, pandang belakang. Ha, dia punya pedang tu tak kena kau pun tak apa. Kau kena gerak actually. Macam itu dekat dia suruh, dia kata suruh gerak. Maksudnya jangan tempat lah. You tak boleh satu tempat, tengok. Dia punya bow ni kalau kena instant mati. Make sure you move, don't stay there. Aku balik bom. Okay. Sekejap. Dekat last boss, technician dengan support kena pakai Genbu. Why? Sebab masa technician tengah tekan E tu, kita boleh cover dia dari dia mati pakai Genbu punya skill. Bagi aku tu, bagi aku tu kau punya tu. Siapa? Bo, okey lah. Ada lagi ni atas jalan ni? Ada banyak. Tadi tu kau punya tu. Bagi laut. Siapa ada melee tu? Aku nak. Melee apa? Nak nak nak, aku nak double. Tinggal. Jom jalan. First boss, attacker is important. Second boss, supporter is important. Third boss, technician is important. So technician busy. So aku tolong. Ini 100% kita punya, ini 4 orang punya style tau. Kalau korang tak nak follow ni, ada cara baru, bagus. Kalau tak ada, no idea, no no clue, try main macam ni. Kau kena cari 4 orang yang betul-betul. Ada satu cara lagi. Cara apa? Quit game. 3.6k. Ah, ada lagi cara satu lagi, yes. Spend 3300 boleh main senang. Ya. Yeah. Ini kita orang main dalam 25 minit, you boleh habis dalam 20 minit. 5 minit je biasa. Spend 3k. Ini baru game yang keberapa lah? 3 ke 3? Ini game kedua. Roughly, roughly, ah, roughly one game is like half an hour. Lagi time ni dengan DC, lepas tu lag game, so be prepared to sacrifice more. Headshot tu dia boleh spam dia punya bow, kata sebab apa dia punya miraculous tu boleh bar. Lambatnya nak sampai. Jom kita bagi ke gerbang, gerbang. Tak boleh masuk eh. Sudut pun laju, apa? Tak dengar apa bunyi gerudi, gerogogogogogogog tak ada kan? Benda tu slow, kau nampak macam laju. Tolak, Pan, tolak dah, tolak. Semangat. Technician, do your work. Actually, ini semua kena keluar Masao tapi robots. Alan, tolong fix. MAT, tolong fix kan? Nak drop. Check kami balik, nak drop. Check balik. We need drop because satu game we get roughly 17 item only. Even though I use 100% drop rate. Lebih 100% actually. Apa kah? Still I get less than normal rate. Okay, last boss. Tak ada fungsi ya, korang punya bomb. Take note. Tak, it depends. Kalau you baling betul-betul, ada. Kena baling betul-betul. Okay, cukup tu untuk aku. Biar okay. Tu ambil. Korang mati pun sikit je kan, tahu tak? Aku boleh top up banyak ni. Game ni banyak dapat? Atas ni, atas. Tak apa, kalau kau... Eh, tak habis tu. Oh, dah ambil. Oh, ya. Terus penuh kan? Dua je tinggal. Jalan.
Chisho Sasageyo. Alright, last boss. Last boss actually senang, if you ask me. You need a Oracle atau Jembu ke apa ke. Janji kuat-kuat tembak. Down, duduk sini down. Technician duduk sini. Ni aku punya crew, you kena jaga ni. Technician kena take note, you have to cover this one. Yeah, I use my miraculous speed. 14,000 to 8,000. Sama aku dapat berapa dia ni? 8,000. 8 star 8,000. Kalau normal punya 7.5 punya tu, go tu 7,000. Okay tu. So take note lah, ini last boss ni ada macam bug sikit. You can't see the... Ni nampak macam lag kan, HP dah turun apa tu semua. Tengok, I stop tembak, dia akan keluar. Ah, semua keluar. Boss dia macam... Animation nampak lagi kan? Ah, boss animation tu boleh nampak tapi boss gerak tu boleh nampak. But aku punya HP tak gerak. Lepas tu korang punya tembak tu, I tak dengar pun. Korang macam freeze je. Cuma air seorang je macam tepat. Bullet air pun tak gerak. Dia stay je macam tu. Time gerak. Ah, ni nak lompat ni. So, attacker punya kerja as a... Eh, tak habis lagi. Mat, tak habis lagi. Pancake dengan Aiko, attacker. So, you just tembak je. Technician, Nail. So, he will take care of the... fixing things. And Claire tu supporter. Apa baru? Kena aku punya tower. Ah ya, dia punya tu skill je. Ni kau pula terus ni kan? Ah. Apa Daus, kau terus tekan skill gembu tu bila dah keluar animation untuk repair tu. Aku tekan terus ni. Tak payah tunggu. So if you play like this, yeah, you waste a bit lot of time, but you save your HP and you won't regret lah. See, ni hard tau, bukan normal eh. Normal tu you main lah macam mana you nak. Habis peluru. Jaja technician. Technician, do your work. Where are you now? Like in the French go fuck. Okay, stand by bow. Aku nak baling bom. Mal. Eh, jaja. Okay. Alright, go. Ting. Ting. Kena. Tak ada. Kena. Kena. 10,000 now. Okay, boleh kena. Kalau normal 8,000 sih, now is 8,000. Boleh baling bom tower. Bom ice at tengah-tengah. Lambung atas. Kau kena pergi depan, kau lambung kat atas. Baling tak jauh yang boleh. Semalam aku try tak leh. Si aku try now ah. Sendiri ya. Kau tak bagi aku ni, bagi aku point. Bagi aku red earth. Tak masalah. Masalah. So as a supporter, you need to support the team members to make sure you see the red line is full. So senang ah, diorang punya damage akan double. Kalau you tak full, tak damage double. Dia macam tambah sikit je. Better bagi full. Last boss, PvE, PC. Apa kau lah. Apa dia ni? Okay, dia DC sebab you force your PC to... Ni, biar je. Kalau DC macam ni, dia macam lag macam ni. Biar je. Ya, technician do your work. Ya, I have to tembak. Masa technician tengah tekan tu, jangan tekan sekali dengan technician, nanti dia akan interrupt dia punya loading tu. Overlap, so dia akan cut dua-dua round ni. Okay, dia tunggu loose. Dengan 5 minit. And 15 minutes, see 15 minutes, so consider 25 minutes with Supreme saja.
Kalau you pakai all oracle,